negara kita ini. Jika dibandingkan 30,000 dengan 280,000, hanya lebih kurang 9% saja. Dan saya harap ramai lagi peluang-peluang perlu diambil oleh rakyat di negeri Pahang ini, insyaAllah. Dan inilah harapan pihak kementerian dan pihak Tekuan itu sendiri. Saya ingin menyatakan di sini, apabila mereka dipilih ataupun diberi kemudahan ini, saya harap penerima ini haruslah berusaha dengan gigih. Sebab itu nama Tekun itu amat sesuai dengan penerima-terima. Bekerjalah dengan baik, tekun, jujur, jangan cuba nak tipu. Jangan pula bila dapat sumbangan ini terus pergi kahwin ke, pergi kahwin yang kedua ke. So, itu bukanlah harus menjadi amalan di sini, tetapi usahakan apa yang telah diniatkan. Kalau nak jadi nelayan, pergilah bekerja dengan baik, ya. Pergi pagi, balik petang, dan janganlah sibuk buat hal-hal yang tak tentu di luar sana, luar lautan itu. Saya dapat berita oleh pihak polis ada juga kegiatan-kegiatan yang tidak baik. Dan kalau nak jadi pengusaha kilang kecil, industri kecil, usahakanlah dengan baik. Dan inilah antara prinsip yang harus kita semai dalam diri kita dan jati diri. Buat pekerja-pekerja yang halal, jauhkan dari segala bentuk-bentuk yang tidak baik. Dan inilah antara-antara kehendak-kehendak atau pelunas-pelunas di dalam agama kita, agama Islam. Dan saya benar-benar berharap sifat-sifat yang terpuji harus diada oleh pihak-pihak penerima, antaranya sentiasa mengejar kejayaan, dan kedua, cabaran bukanlah masalah, jadikan itu sebagai cabaran, dan mahu menjadi burung, percaya kejayaan adalah hak miliknya, antaranya menjauhi yang negatif, upaya menjadikan impian suatu kenyataan. Idea adalah umpama ikan dalam kolam, dan sifat saya boleh, di Malaysia boleh, dan kita mesti berjaya. Peka kepada peluang, ambil segala peluang yang ada, guna dengan sebaik yang mungkin, jangan lepas peluang yang baik. Dan inilah antara sifat yang perlu kita terapkan, dan menerima tanggungjawab dan tak pernah puas hati ataupun tak pernah berasa mengalah. Dan yang terakhir, perlu kita mengambil risiko terancang. So, saya harap sifat-sifat ini perlulah kita cuba ada dalam diri kita supaya kita dapat menjadi seorang usahawan yang berjaya dalam hal ini. Saya juga ingin menyentuh, kalau diizinkan, saya juga yang di-Pertua Majlis Agama Islam banyak telah cuba membantu fakir-fakir miskin dengan juga acara-acara seperti yang dilaksanakan oleh Pak Tekun, tetapi mungkin tidaklah sebesar Tekun. Dan antara program yang saya telah lakukan ialah program sesama dengan Giat Mara sepanjang tahun dahulu, yang mana saya ambil pilih anak-anak fakir miskin, khususnya anak-anak muda yang daripada golongan fakir miskin di bawah satu daripada asnafnya, supaya mereka diberi didikan susulan. Apa mereka didapat didikan atau pelatihan, mereka akan diberi pinjaman-pinjaman sewajarnya untuk memulakan kilang-kilang kecil ataupun usahawan-usahawan kecil. Dan saya harap dalam hal ini saya ingin mengajak atau menjemput pihak Tekun supaya kita dapat usahasamakan sekali, gabungkan sekali Majlis Agama Islam, Giat Mara dan campur Tekun. Lagi kuat lagi peluang untuk mereka-mereka yang memerlukan dorongan dan sokongan daripada pihak berkuasa. Jadi dengan ini saya mengucap ribuan terima kasih kepada pihak Menteri dan pihak yang berhormat Datuk Syahrudin di atas undangan ini. Dan saya berdoa supaya segala usaha ini
diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita dapat menyaksi ramai peserta-peserta yang berjaya daripada program tekun ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beribu-ribu ampun, sembah pati mohon diampun. Yang berhormat Dato' Haji Shahiruddin Abdul Muin menghadap merafak sembah ke bawah duli yang teramat mulia tuanku untuk menyempurnakan pengurniaan insentif. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah pati mohon diampun. Pati mohon menyembah maklum ke sisi pengetahuan ke bawah duli yang teramat mulia tuanku. Ada 6 insentif bantuan dan pengurniaan cek dan kita mulakan dengan pengurniaan mock check kepada kontraktor Bumi Putera berjumlah RM1.7 juta kepada 24 orang kontraktor Bumi Putera daripada Majlis Amanah Rakyat atau MARA. Untuk itu dijemput menghadap Encik Barhia Dahlan daripada Jasa Baiduri Enterprise. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik mohon diampun. Seterusnya pengurniaan grant program incubator kepada 90 orang penerima berjumlah RM585,000. Grant program incubator ini adalah daripada Giat Mara Pahang. Untuk itu dijemput menghadap Encik Muhammad Zaidi Abu Bakar. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik mohon diampun. Patik mohon menyembah maklum ke sisi pengetahuan ke bawah duli yang teramat mulia tuanku. Program ini merupakan bantuan kewangan kepada peserta lepasan Giat Mara yang berminat untuk berniaga dan menjadi seorang usahawan. Peruntukan ini disalurkan oleh Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah melalui Giat Mara. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik mohon diampun. Seterusnya adalah pengurniaan bantuan pembangunan koperasi kepada Koperasi Keluarga Nikmat Kuantan Berhad berjumlah RM200,000 daripada Suruhanjaya Koperasi Malaysia. Untuk itu dijemput menghadap Encik Badri Yunus. Dipersilakan. Bantuan yang diterima ini adalah untuk projek ternakan ayam pedaging yang diusahakan oleh koperasi. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik mohon diampun. Seterusnya, pengurniaan bantuan pembangunan koperasi kepada Koperasi Sekolah Menengah Sains Tengku Abdullah Rauh Berhad berjumlah RM50,000 daripada Suruhanjaya Koperasi Malaysia. Dijemput menghadap Puan Hajah Kamsuri Ibrahim. Bantuan yang diterima adalah untuk program transformasi kedai runcit atau tukar. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik mohon diampun. Seterusnya adalah pengurniaan cek pada penjaja dan peniaga kecil yang kerugian akibat banjir pada tahun 2013. Dijemput menghadap Yang Berusaha Tuan Haji Ghazali bin Khatib Pendek yang dipertua Persatuan Penjaja dan Peniaga Kecil Negeri Pahang. Bantuan daripada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepembinaan atau KPDNKK ini berjumlah RM31,500. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik mohon diampun. Seterusnya adalah pengurniaan cek pinjaman tekun nasional berjumlah RM591,000. Dijemput menghadap Puan Siti Zu Hasnidar binti Zulkifli, mewakili 29 usahawan daripada kawasan Parlimen Rau, Lipis dan Cameron Highland. Dan jumlah pinjaman tekun yang disalurkan ini adalah bagi tempoh Januari hingga 30 April 2014.
Ampun Tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik mohon diampun. Atur cara diteruskan dengan cabutan bertuah. Yang berhormat Dato' Haji Shaharuddin Abdul Mu'in menghadap. Merafak sembah mempersilakan ke bawah duli yang teramat mulia Tuanku untuk menyempurnakan cabutan bertuah dan seterusnya mengurniakan hadiah. Ampun Tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik mohon diampun. Patik mohon menyembah maklum ke sisi pengetahuan ke bawah duli yang teramat mulia Tuanku. Dua hadiah cabutan bertuah grand prize ini adalah TV LCD model LG 52 inci dan motosikal Yamaha FZ150. Dan nombor bertuah yang pertama yang akan membawa pulang TV LCD berjenama LG 52 inci dipersilakan dijemput menghadap Muhammad Aris Khairi. Muhammad Aris Khairi, nombor kad pengenalannya 84032006512. Dijemput menghadap penerima cabutan bertuah kita yang pertama, Muhammad Aris Khairi. Muhammad Aris Khairi 1. Muhammad Aris Khairi 2. Dan Muhammad Aris Khairi 3. Ampun Tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik mohon diampun. Ada? Dijemput menghadap penerima Muhammad Aris Khairi. Saya difahamkan beliau merupakan peserta pertandingan memancing. Dijemput menghadap penerima Muhammad Aris Khairi dan mohon membawa kad pengenalan anda sebagai bukti. Dipersilakan. Wakil penerima cabutan bertuah kita, penerima bernama Muhammad Aris Khairi. Dan nombor bertuah seterusnya akan membawa pulang ini pemenang bagi motosikal Yamaha. Yamaha, jangan jadi mak rempit sudah. Nama dia pemenang ialah Abdul Jalil Bidin. Ada kad pengenalan nombor 83052006 5389. Ada? Ya, ramai sini. Mohon untuk mengeluarkan kad pengenalan Tuan Abdul Jalil Abidin. Dan untuk makluman, hadiah hari ini didaja oleh Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani Malaysia. Terima kasih dan tahniah diucapkan kepada semua penerima. Kita berikan tepukan sekali lagi kepada penerima-penerima cabutan bertuah. Ampun Tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik mohon diampun sebagai tanda menjunjung kasih sempena keberangkatan ke bawah duli yang teramat mulia Tuanku menyempurnakan majlis perasmian program jelajah informasi usahawan Pahang daerah Raub pada petang ini. Berikutnya adalah persembahan cenderamata. Yang berhormat Dato' Haji Shaharuddin Abdul Mu'in menghadap merafak sembah ke bawah duli yang teramat mulia Tuanku bagi persembahan cenderamata bagi pihak kerajaan negeri.
Berikutnya persembahan cenderamata dijemput menghadap yang berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, menghadap merafak sembah ke bawah duli yang teramat mulia tuanku bagi persembahan cenderamata bagi pihak Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani. Berikutnya persembahan cenderamata dijemput menghadap yang berbahagia Datuk IR Azinuddin Rahim, Naib Ketua UMNO Bahagian Rau, menghadap merafak sembah bawah duli yang teramat mulia tuanku bagi persembahan cenderamata bagi pihak UMNO Bahagian Rau. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik mohon diampun. Terima kasih banyaklah kepada pihak UMNO Rau. Ingat juga saya, ya. Jadi kursi itu bolehlah saya bersandar dengan isteri saya. Untuk makluman bersama, isteri saya akan berangkat balik esok selepas menjalani perpindahan dah 3-4 bulan dah di bahagian Tekuk. Alhamdulillah, berkat doa semua rakyat di Pahang, alhamdulillah puan akan selamat kembali esok, insyaAllah. Terima kasih kepada semua, ya. Ampun tuanku, beribu-ribu ampun, sembah patik mohon diampun. Yang berhormat Dato' Haji Syahiruddin Abdul Mu'in menghadap merafak sembah, mempersilakan ke bawah duli yang teramat mulia tuanku berangkat ke lawatan pameran dan seterusnya ke majlis santapan.